TV KPM Untuk kali ini kita akan mempelajari Tajuk Kaifiatul Wuduk Lisa Sahibil Jabirah Iaitulah orang yang memakai uh, Andoh atau pembalut tangan Seperti Hakim tunjuk hmm. pada permulaan tadi Tapi sebelum kita masuk pada tajuk yang baru Tadi kita telah uh, membincangkan Perkara Batal Wuduk Cumanya tak lengkap kan uh, Kita hanya bincang tiga Ada dua lagi yang belum kita bincang okay. iaitulah Yang pertama Ustaz secara, secara... secara ringkasnya Yang belum kita sebut Peni tidur dalam keadaan tidak tetap papan punggung membatalkan wudhu mm -hmm. dan yang keduanya menyentuh uh, kemaluan dubur ataupun kubul dengan tapak tangan dan perut jari. Okey, okay. yes. okey. Jadi uh, sahibul jabirah orang yang memakai anduh uh, bukan anduh juga pembalut kecederaan disebabkan oleh patah atau tercabut anggota. jadi jabirah. Jadi jabirah artinya penyangga. asal jabirah tu ialah kayu. Seperti inilah kayu. Kita tengok. Ha, ya yeah, kayu kan. Khosyab atau khosab. Khosab tu papan lah. Khosab tu kayu yang diikat pada anggota yang cedera. Uh, ataupun uh, yang ter, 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 tercabut daripada anggota ni kan liun Jabar untuk pastikan dia tidak uh, terkulai kan? Hmm. Uh, jadi kayu ni tadi diikat dengan andoh uh, begitu kayu uh, diikat dengan andoh okay. jadi uh, kayu ni dinamakan Jabiroh berserta dengan pembalut lah Ha kalau kayu aja tidak jadinya birah kan. Hmm. Ha tapi zaman sekarang dah tidak guna kayu. Orang sekarang guna si, oh, simen. simen. Ah betul lah ustaz. Ha, jadi kalau begini ha, anggota patah dia tak akan terkulai-kulai, ha, menyebabkan kalau dia terkulai ha, apa tulang yang patah tidak dapat bersambung semula. Betul. Okay. Ha, jadi kita belajar sahibul Jabiroh, Tapi orang yang cedera kalau seandainya teruk kecederaan tu terpaksa dibalut maka hukumnya sama dengan Jabirah juga dan cedera itu istilahnya insobah. Insobah. Ha? Jadi kalau kita nak sambungkan sahibul Jabirah wa insobah. Begitu. Okey. Uh, kalau kita tengok ah uh, gambar di sana uh, insobah dan Jabirah. Uh, pembalutnya kalau Jabirah tu dia pakai simen, insobah tu dia tak pakai simen. Ha, okay. Kemudian tertib sebelum memakai jabirah. Sebelum kita memakai pembalut kecederaan tadi. Yang pertama sekali, suka diperingatkan kalau kita memakai jabirah ni, kita boleh berwuduk selepas daripada kita pakai jabirah tu tanpa kita kodok solat. Ah ha. mana kata kalau solat tak perlu kodok dah. Tak perlu kodok dengan syarat-syarat tertentu. Hmm. Ha, okey. Syarat pertamanya mestilah mengikut tertib sebelum kita memakai jebirah tersebut. Okey. Tertibnya dekat sini ada 5. Uh, pertama bersihkan anggota wuduk dulu. Kalau ada kotoran. Uh, lepas tu uh, kalau kita ada hadas besar atau hadas kecil, bersihkan hadas tu. Kalau hadas kecil beruduk dulu kalau ada bersaman dia. Ya. Ketiganya uh, kalau ada luka pada anggota wuduk uh, maka basuhlah uh, anggota wuduk tu semasa sebelum kita berwuduk sebelum kita pakai jabirah ha. Mm -hmm. Kita berwuduk dulu kalau luka pada anggota wuduk tu basuh pada kadar yang boleh basuh. Yang tak boleh basuh tu tukar dengan tayammum. Ha maknanya kita buat dua. Satu berwuduk Lepas berwuduk, keringkan dia punya air wuduk tu dan kita bertayamum kali untuk bersuci kali kedua untuk menampung bahagian yang tak boleh disapu dengan air tadi. Hmm. Okey, selepas uh, suci daripada hadas tadi tu, maka uh, kita pakai kita punya jabirah. Uh, Faham? Sebelum pakai jabirah tu dah kena dua kali bersuci. Hmm. Hmm. Faham ya, pelajar? Okey. Boleh? Faham. Okey. Faham, um, Bagus, alhamdulillah. Okey barulah kita pakai jabirah ha, yang menutup anggota yang uh, sepatutnya anggota wuduk lah uh, yang menutup anggota wuduk tadi. Uh, tapi uh, mestilah anggota wuduk tadi itu sebenarnya kaki saja. Kalau seandainya jabirah tu pakai di tangan, kena kodok juga solat deh. Hmm. Hmm, mengapa ya? Nanti kemungkinan kita akan terang kepada segmen yang akan datang. Ya. Yeah. Okey. Uh, nombor lima, setelah kita pakai jabirah dan keadaan suci batal wuduk kita ah barulah kita boleh berwuduk dengan kaedah cara wuduk sahibil jabirah iaitu dengan kita berwuduk seperti biasa air tu bila sampai terpembalut kita just sapu sahaja sapu di atas jabirah tapi air itu tak kenalah ke kulit kan hmm hmm, hmm. Lepas kita habis berwuduk tadi tu, kita bertayamum. Berarti dua kali bersuci. Satu berwuduk, satu kali bertayamum. Mengapa kena bertayamum eh? Sekali wuduk cukuplah. Mengapa gitu? Mungkin sebab ada balutan di situ yang balutan tu tak boleh dikenakan air. Oh, balutan tak tak boleh dikenakan air. Hmm. hmm. Bukan balutan tak boleh dikenakan air tapi kulit pada Luka di bawah balutan tu. tu yang tak kena air. Maka hmm. Sebab itulah kita kena bertayam Bertayam Faham Okey, betul tak pelajar? Mula -mula betul ke? Mula-mula kita? Mantap, Mantap. <laughs> Tunjuk sikit, tunjuk sikit macam ni Mantap Mantap, Mantap. Ah, Okey ah. Jadi selepas uh, sempurna kita punya uh, Persiapan sebelum pakai Jabirah Barulah kita boleh berwuduk dengan cara Kaedah wuduk li sahibil Jabirah Okey uh, Boleh tak ni mana-mana di antara empat pelajar ni tadi uh, berebut nak menjawab uh, apakah tertib sebelum kita pakai jabirah yang tadi. Okey. Ha -ha. ha, siapa volunteer? yang nak mulakan dulu? Sukarela. Yes. Ya. Yeah. Okey. Tertib ustaz eh? Tertib ha, sebelum kita nak pakai. Tertib sebelum memakai jabirah. Ha. ha, -ha. Okey, siapa yang nak mulakan dahulu antara lelaki dengan perempuan? Oh. Okey, cepat. Oh, ya. oh yo. Bila sebut lah kita terus angkat. Fathiyah, usangkat, fathiyah. Eh? bagus <laughs> Fathiyah. Wallah, bagus. Okey, umur Fathiyah. Eh? Baik. Aha, aha. Oh, tengah satu Fathiyah. Ah, itulah. Bersihkan <laughs> anggota wuduk jika terdapat darah atau kotoran lain. Oh, bagus. Ingat. Ah, <laughs> betul, Ustaz? Eh? Betul, betul, betul. Okay, betul. Okey, terbaik. Aha. takkan satu je. Okey, lagi? Bersuci daripada hadas besar dan kecil dengan sempurna. Wah, oh, bagus, bagus. Bagus, bagus Fatia. Bagus, bagus Fatia. Hmm. Ha. Dia ada berapa semua tertib tu? Lima. Lima bagus. Ha, baru dua lagi. Lagi tiga lah Ustaz ya? Eh? Yes. Okey, lagi bagus. tiga. Ustaz minta lagi tiga. Ah, ha, cukupkan lima. Jika terdapat luka pada anggota wuduk, maka perlu berwuduk dan membasuh anggota wuduk pada kadar yang boleh dibasuh. Okay. Manakala anggota yang tak boleh itu diganti dengan tayamu. Bagus. Ha. Jadi wuduk orang cedera kan. Ha. Kalau yeah. seandainya orang yang, yang, nak pakai jabirah itu sebelum dia pakai jabirah, anggota dah cedera dah. Ha, jadi dia kena uh, pertama wuduk, keduanya kena tayamum sebagai ganti tempat yang cedera tadi tak boleh kena air. Ya bagus, bagus. Ha. Lagi yang ke berapa? Lima. Empat. Yang ke empat, okey. Uh, setelah suci daripada hadas, barulah pakai jabiro. Okey. Untuk yang kelima, bagus. kalau dah batal wuduk tu, boleh mewuduk, uh, ambil wuduk tapi kena air tu kena sapu dekat atas jabiro. Okey, okay, bagus. Alhamdulillah. Betul ustaz Bagus 100%. Baik. Tepuk sikit oh. untuk kawan kita. Bagus. Memang seorang dekat kawan kita ni. Ha sekali imbas tu saya tegangkan dia boleh ulang balik. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ha. Jadi uh... Baik, jadi itu lima tertib ustaz ya yes. yang perlu kita tahu sebelum kita nak pakai jabirah. Iya ustaz sebab hari ini contoh kan uh -huh. macam bilah siapa je yang tak pernah uh, kemalangan ustaz ya jatuh kadang-kadang yes. jelah -kadang, nak naik tangga jatuh yes nampak no. kawan kawan cantik pula Alamak, tersepak batu jatuh okay. jadi ustaz lima tertib ni uh -huh. Kalaulah tertib okay. ni tidak kita ikuti contoh uh -huh. sepatutnya lima yes. buat empat sahaja uh -huh. bagaimana ya ustaz Oh, mai kita tanya kefahaman pelajar tu. Macam mana ah, kalau tertib tu dia tak ikut? Ah, boleh tak dia berwuduk dengan cara wuduk Sahibul Jabirah iaitulah dengan dia sapu atas Jabirah tu? Yeah. Ah, dan lepas tu dia tayamum dan dia tak payah qada solat dia. Boleh tak? Siapa boleh bantu saya? Saya pening ni, saya keliru ni. Ha. Oke, ada Tidak sah. Tidak sah. Tidak. Perlu ikut tertib yang telah disyariatkan Ataupun kaifiat yang telah disyariatkan di dalam Islam. Okey hmm, bagus. Semalanya, tak sah. Wuduk dia tak sah lah ya. Uh, uh, jawapan dia... Syed kata tak sah. Ya yeah, betul. Uh, wuduk Sahibul Jabirahnya tidak sah dan dia kena kodok solatnya. Habis tu kalau orang yang pergi uh, hospital sebab cedera kemudian dibalut tangan kaki dia tu uh, tanpa berwuduk dulu macam mana solat dia? Kena kodok ke atau tidak? Hmm Ha. Kena Soalan Ustaz. Ia adalah sama Seperti kita Sohibul jahirah Ia adalah sama seperti Suhaibul jahirah Kita kena kodok Solat kita hmm. Kena, kena kodok, kodok Solat Ya Dia kodok Solat tu Sebab Dia kena kodok sebab. Sepanjang dia pakai Jabirah tadi tu Dia pakai Balut sana, sana, sana sini tu tadi Sebab apa dia kena kodok Sebab Sebab dia, dia masa tu dia tak boleh ambil wuduk segalanya sebab tu dia kena kodok balik solat dia oh. yang lalu. Okey, dia tak boleh wuduk dengan sempurna kan? Ha, dengan kaedah wuduk sahibul jabirah. Okey. Jadi orang yang wuduk sahibul jabirah ini dia uh, uh, kalau betul cara dia dia tak perlu kodok. Kan? Tak perlu kodok. Ha, tapi dengan ikut cara dia lah. Uh, kalau dia apa, tak ikut cara, dia wajib juga solat pada waktunya masuk zuhur dia wajib solat zuhur masuk asar wajib solat asar dia berwuduk ikut kemampuan dia wajib juga berwuduk tapi dia wajib kodok. Dede TV KPM